Ayo, es pues no sé qué al hablar y ni kita kan bermain Free Fire. So kita kan bermain Free Fire. So okay, jom kita main Free Fire guys. So kita saya check macam main Free Fire. Main Roblox guys. Free Fire guys. Fire guys. Oh, kita ya. Kecap. Okay. Kita guys. So. Okay guys. So, korang nampak yang tu kan? Okay, so. Ini adalah Free Fire. Free Fire. Tu. Kalau saya beritahu saya yang Free Fire tu best dan saya main game ni, so saya jadi best lah. Ini apa tu? Okay, kejap guys. Saya pakai. Okay guys, so. X. So ni ada ni. Oh, ada benda. Yeah, they run the. Okay guys, so ni okay sikit. Okay, sekejap guys, so kita main guna phone Oppo. Sebab kita tengok ni sama kan. Okay, so Michael satu round je. Pasal habis lah video ni. Okay, so kita start. Bingung sikit. Saya tak mahu. Tak mahu. Sebab biasa dalam bilik. So tak tepat nak buat sebab kena pancang. So my phone dah. Kau sikit lah. Okay, so guys, saya tak pakai tu, so tak boleh. Okay guys, so dia orang guys. Saya tak main guna laptop sebab sebab saya tahu untuk laptop sebenarnya. Wah, ada orang keluar pula. Aduh. Tu pun tak boleh nak lorok lah. Ah. Mati dah guys. Guys. First time mati ya guys. So. So, first. Guys. Bye. Ini dah kosong guys. Okay guys. No. Okay, cepat cepat cepat. Okay guys, so kejap. Okay guys, so kejap tu. So kejap. Wow, ini orang rumah dalam. Mana dia bau? Wow. Ya Allah. Hey. Woi, tu tak nampak ke? Woi. Tak nampak weh. Tak nampak guys. Dia tak nampak. Okay, kejap. Kita beli ni. Kita ambil ni. Okey cukup. Kita ni. Kita naik.
da una planta. Planta che te la vai a tutti adesso. Ma poi ci mettiamo da me in attendi. A stucchia questo. Hello, help me guys, help me. Yes, yes, yes. Guys, what when the mine? How can I shoot the one? The two skit. The apple, the other skit. Siapa tu? Orang ter ke belakang tu. Yeah, menang guys! Victory! Kita main quest. Guess we'll score. What? If so. Naruto! 3-1, Naruto! Ari mas Naruto, guys. Guys. Oh, okay. Was again better. Oh, I see some people. Jump orang guys. Mati guys. Oh, yeah, menang lagi guys. Menang lagi guys. So. Habis sekarang kita end off video ni. Kalau kita main game ni, tapi ni. Okay, cukup. Kita pakai pistol ikut terus. Lari. So guys, oh wah, ya, dah agak dah guys, dah kata lorang. Alamak, hello, okay, ada masih hidup guys. Wait, belakang tu baik-baik, tengok, wah, kau. Mati. Yes. Seorang lagi guys. Belakang tu guys. Belakang. Tapi kena tembak belakang tu. Aduh. Belakang tu. Wah. Tak. Yes. Tu. Okay guys, okay. Kita dah menang guys, so okay kita beli pistol ni. Okay, so saya ambil pistol ni lah guys. Okay, nanti kita ikut belakang dan kita tembak daripada belakang guys, so okay. Itu plan kita. Guys, dia mana dah paling mati? Pandai ke bapak tu? Sekali shoot dah mati. Sekali shoot dah mati.
ti. Allora, oh, tengo a dire la ma, tengo mamma è tapende, guys, mamma è tapende, cotone, mamma tapende, mamma tapende, mi sfidalo, mi devo ricordare, bye bye.